Dan betul dan. Dan dan dan. Ai. Matura. Suat dulu laku. Suat tu suat. Mata rai sana ku. Ai. Baik betul tak. Mota puti magis, kau rasa nak? Di kedua sini. Jadi kita tak ada ramuan juga, betul lah. Betul sekali tu. Dim gani betul sekali tu. Balai dalam perlu na. Itu macam mana tak? Na dim di sekolah tak sama. Ibarat dim itu betul. Dim dia tu sekolah apa? Itu betul tak sama? Hei hei setuju balai tu. Betul balai dalam perlu. Tarik sudah. Hey, itu asin halal bayalah. Eh, jadi tu harga kau ya tu. Halal bayalah. Kampung anak tua kayak ker balai bayalah. Halal bayalah. Saya ralu kasih. Pun dah dia, hidup dia. Besi itu mah. Eh, serai jepang ni lepas mana dibaca cerita ni. Tekan puna. Dah. Hmm. Itu awal hilang. Barulah. Chitol di.